perkembangan untuk aksi Piala Dunia Qatar menjelang pusingan kedua kelakuan Piala Dunia Qatar 2022 dan Piala Asia 2023. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' Hamidin Mohd Amin berharap skuad Harimau Malaya akan menggunakan kesempatan sepenuhnya daripada undian yang berlangsung di AFC House semalam. Beliau yakin skuad Harimau Malaya mampu untuk mengakhiri saingan Kumpulan G di tempat kedua sekaligus layak secara automatik untuk kedua-dua kelayakan berkenaan. Undian tu saya dah nyatakan pada Coach Tan Cheng Ho, kita dan pemain dan semua apa ni kita tak boleh terlampau gairah walaupun kita berada diundi di dalam undian bersama kebanyakan ASEAN atau AFF selain daripada UAE. Tetapi ini satu peluang di mana pasukan-pasukan ni telah selalu bermain dengan kita. Kita selalu berjumpa dengan mereka bukan dalam AFF ke atau friendly match. Tapi itu bukan tanda yang Malaysia boleh menang senang. Jelas bila sekiranya skuad negara gagal mendapat tempat kedua dalam kumpulan, mereka akan diundi sekali lagi untuk pusingan kelayakan Piala Asia 2023. Berkemungkinan undian itu lebih sukar kerana mereka bakal bertemu dengan pasukan seperti Uzbekistan, Syria dan Oman. Selain itu, beliau juga tidak mahu skuad Harimau Malaya mengulangi detik hitam ketika tewas dengan 10 gol tanpa balas dengan UAE sebelum ini. Saya berpendapat kalau head coach, management team, players, FAM, peminat, media dan semuanya rakyat apa memberi sokongan kuat untuk Asian Cup ni, peluang katakan untuk kita berada di satu tahap yang kita nak, insyaAllah kita capai.